Pembelajaran Al-Quran di Malaysia pada zaman dahulu. Pada zaman Kerajaan Melayu Melaka, iaitu pada tahun 1400 sehingga 1511 Masihi, pembelajaran Al-Quran merupakan satu pengajian dasar kepada semua lapisan masyarakat. Bahkan, golongan istana juga turut melibatkan diri dalam pembelajaran Al-Quran. Kemudian, pada abad ke-19, iaitu ketika kedatangan penjajah ke tanah Melayu, bermula dengan itu juga campur tangan Inggeris secara tidak jujur dalam aktiviti pendidikan Islam dengan tujuan melemahkan agama Islam dan pendidikannya serta memberi penekanan kepada perkembangan agama Kristian. Dengan itu, bermulalah sejarah sistem pengajian pondok di semenanjung tanah Melayu bagi orang yang ingin mempelajari ilmu agama. Justeru, pengajian Al-Quran secara tradisi di rumah guru telah berkembang dan akhirnya wujud institusi-institusi pondok. Selain daripada itu, tradisi pengajian pondok telah menjadi asas kepada penubuhan sekolah-sekolah agama rakyat di seluruh semenanjung Malaysia. Pengajian dan pembelajaran Al-Quran mengalami perubahan yang besar pada abad yang ke-20 Masihi. Kemunculan sekolah agama dengan sistem pengajian yang lebih tersusun dan sistematik, ia memberi kesan secara langsung kepada pengajian Al-Quran dan ilmu-ilmu lain sama ada dari sudut sukatan mata pelajaran dan juga metodologi pengajaran. Ini adalah hasil daripada usaha yang dilakukan oleh reformasi Islam tempatan iaitu Syekh Tahir Jalaluddin. Said Syekh Al-Hadi juga memperkenalkan persekolahan Islam dengan mendirikan Madrasah Al-Iqbal di Singapura pada tahun 1908 Masihi dan Madrasah Al-Hadi di Bandar Khabar Melaka pada tahun 1917 Masihi. Dan ia menjadi pencetus kepada kemunculan sekolah Islam lain di tanah Melayu. Kaedah pembelajaran Al-Quran yang terkini di Malaysia. Kaedah utama pengajaran Al-Quran di Malaysia dan seluruh dunia Islam amnya ialah menggunakan kaedah Baghdadiyah. Hanya sejak akhir-akhir ini sahaja muncul beberapa kaedah baru pengajaran Al-Quran di Malaysia, iaitu kaedah qiraati, kaedah ikra dan kaedah hattawiyah. Yang pertama, kaedah Baghdadiyah. Kaedah ini merupakan kaedah yang paling lama dan meluas digunakan di seluruh dunia. Ia dipercayai berasal dari Baghdad, ibu kota Iraq, dan diperkenalkan di Malaysia seiring dengan kedatangan Islam ke tanah Melayu sejak berabad yang lalu. Kaedah Baghdadiyah menggunakan sebuah buku yang dinamakan Muqaddam yang menjadi bahan utama pengajaran asas tilawah Al-Quran. Kaedah ini menekankan kepada pengenalan huruf hijaiyah, baris dan ejaan. Yang kedua, kaedah qiraati. Kaedah qiraati yang bermaksud bacaanku mula diperkenalkan pada tahun 1963 di Semarang, Indonesia oleh seorang guru Al-Quran yang bernama Bapak Haji Dahlan Salim Zarkashi. Pada mulanya, terdiri dari 10 jilid buku untuk kanak-kanak berusia 6 tahun ke atas. Kemudian, dikemas kini menjadi 8 jilid, 6 jilid dan akhirnya 5 jilid. Kaedah ini bermula dengan memperkenalkan huruf hijaiyah hinggalah ke buku jilid 5 untuk pelajaran yang lebih susah seperti bacaan huruf qalqalah dan sebagainya. Apabila selesai 5 buah buku tersebut, pelajar akan dilatih membaca juzuk amma dan seterusnya Al-Quran Mushaf Resam Osmani. Yang ketiga, kaedah ikra. Kaedah ikra atau cara cepat belajar Al-Quran Resam Osmani juga adalah berasal dari Indonesia, iaitu mula diperkenalkan pada tahun 1984 di sebuah taman kanak-kanak Al-Quran di Kota Gedo, Yogyakarta. Pengasas kaedah ini ialah Haji As'ad Humam yang telah menyusun 6 jilid buku ikra. Buku-buku ikra seperti mana juga buku qiraati disusun untuk memudahkan pengajaran dan pembelajaran Al-Quran dari peringkat pengenalan huruf hijaiyah hinggalah menguasai tilawah Al-Quran dengan baik dan mengikut hukum tajwid.
Kaedah ini mengutamakan bimbingan dan latih tubi. Oleh kerana itulah, setiap orang guru hanya akan membimbing 5 atau 6 orang murid sahaja bagi satu sesi pengajaran yang mengambil masa selama 60 minit. Kaedah Iqra telah diterima dan digunakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM pada tahun 1994 bagi pengajaran dan pembelajaran Al-Quran di sekolah. Yang keempat, Kaedah Hattawiyah. Sementara Kaedah Hattawiyah pula adalah satu kaedah membaca Al-Quran dengan berpandukan tulisan rumi. Kaedah ini diperkenalkan bagi membantu pelajar yang terlalu lemah dalam tulisan jawi. Oleh kerana itu, syarat utama mengajar atau menggunakan kaedah ini ialah pelajar tersebut benar-benar buta Al-Quran dan pelajar tersebut boleh membaca rumi. Kaedah ini dianggap sebagai sementara, langkah terakhir dan hanya untuk golongan tertentu sahaja bagi memastikan mereka tidak terus buta Al-Quran.